Siapa munafik? Apakah orang munafik faham agama? Hukum bergaul dengan orang munafik. Munafik adalah dua. Yang pertama, munafik akidah. Yang diceritakan pada zaman Rasulullah, dia pergi kat Rasulullah, dia pura-pura beriman. Lepas tu dia balik kat puak-puak kafir, dia sokong orang kafir pula. Ini munafik akidah. Zahir saja pura-pura semayang pergi ke Mekah, sembelih korban haji zakat puasa, dalam hati benci kepada Rasulullah, benci pada Islam, dah suka pada hukum dalam Quran. Ini kafir di sisi Allah, Islam di sisi manusia. Ini munafik yang paling jahat. Yang kedua, munafik PA perangan. Dia kasih pada Islam, kasih pada Rasulullah, semayang dia sungguh, tapi kadang-kadang dia cakap tipu, kadang-kadang dia janji tidak betul. Yang Nabi kata, ayatul munafiki salasun, tiga alamat orang munafik. Hak ni bukan munafik kafir, perbuatan dia macam orang munafik. Dia orang Islam tapi cakap bohong, macam munafik. Orang ni orang Islam deh. Jawabnya, orang munafik akidah kita jangan ikut dan bersama dengan mereka. Orang yang munafik perbuatan saja, kita boleh berkawan dalam keadaan ad-dinun nasihah. Kita tegur dia supaya tidak bercakap bohong.